Hati itu boleh rosak, boleh kena rasuah. Saya yakin perkara ini perlu kita mempunyai satu pendekatan yang cukup komprehensif, ya, dari segi approach kita untuk cuba mengatasi, walaupun ianya agak rumit. Bukanlah kita nak bercita-cita being very ambitious, but there must be a very comprehensive approach to tackle corruptions in the country, di negara kita. Kena kita bimbang bahawa ini kalau kita lihat bukan hanya berlaku pada zaman-zaman. Saya ingat kalau kita lihat pun dalam parti, ya, parti itu boleh rosak, boleh kena rasuah. Orang boleh naik pangkat sebagai jawatan-jawatan tertinggi boleh kena imbuhan duit yang kita salurkan kepada perwakilan-perwakilan. Bahkan juga dari segi jawatan, bukan hanya dari segi kewangan, berbagai kaedah dan cara yang kita dapat melihat, ya, bagaimana sesebuah organisasi itu hancur oleh kerana amalan rasuah yang diamalkan secara meluas. Dan negara kita ini dah satu peringkat yang agak membimbangkan kita, di mana kita perlu mengatasinya dalam konteks keseluruhan masyarakat.